Youth de Benjamin, eh? Thank you.
ada di jalan. Thank you.
Telur 1 gram dah, satu je, satu. Pilih. Sama. Jadi bapa tinggal, bapa tinggal. Jangan kalari tadi. Ayam habis. Ayam relax je, sampai. Ayam kejap je ni dah ni. Ha, abang. Cari. Daging siap. Daging siap. Daging. Ayam. Daging lembu RM1.20. Kalau besar RM2.50. Kalau yang kecil RM2. This one RM2.50. Daging siap. Daging panas-panas. Jemput-jemput. Ikan bilis, kentang, potato, onion. Kalau ni nak pula dia ni. Dah lah, awak cakap order depan. Kami order belakang. Apa? Ini nanti ambil. Macam apa nak apa sih? Macam apa? Dia itu buka aku pula. Aduh, tak asyik. Ha, ni sate kambing. Maju, man, maju. Maju. Kalau daging RM1.40. Kalau ayam RM1.20. Kalau kambing RM2.
contoh ayam, contoh daging, contoh guys, makan guys, berketel guys, contoh sini saya, sama yang contoh nasi ke contoh ayam guys, nah, boleh, tak kisah boleh saja. Soto guys. Okay, boleh. Daging ayam dek. Ayam. Boleh guys. RM8 guys. Kuahnya guys. Sedapnya. Murah RM8 aja. RM8 guys. Nak sambal lah dek. Sikit je. RM8 ini guys. Sudah. Satu bihun aja. Bihun ini nasi dagang namanya guys. Nak acar tak sayang? Rendah. Ini pasal tadi datang Salima ya. Makan. Setiap hari Sabtu guys datang sini. Itu nasi kerabu. Nasi kerabu ya kan? Boleh. Sekali. Lontong kering dengan nasi kerabu. Sama beda ni ke? Sama biasa ni. Itu je. Lontong kering tu? Lontong kering. Di sini. Thank you.
Kawan awak semua sudah datang lagi. Eh, datang. Dia datang. Dia tak lama eh, patung. Abang balik kaki balik dia balik datang. Ya, bang. Ya, bang. Ayam memang strawberry. Ini kita ada lepas pisang.
pisang. Dapat pisang ni bang. Hari ni dapat pisang bang. Dua baru 4 ringgit je bang. Ini apam kacang merah. Apam kacang merah. Apam kacang merah ni bang. Apam beras. Apam kacang merah. Ini apa ni? Apam coklat. Satu saja sebab enam. Kalau orang yang request nak masam lagi, kita bagi dua. Ada batu tak? Ada. Okay. Ini ya? Kita godah sebab kadang orang minum bawah sekali gula kan. So kita just godahkan dia. Bekas, penutup and makanan sekali. Telah belajar dari makan orang lain. Dia pun kalau tak sedikit, tak payah makan. Yeah.
2 ringgit.
Luzi. Oh. Pusing lah. Sekarang pusing. Ini kalau pergi kapan dah tak boleh balik. Ada kecil lagi. Dalam wisdom. Lama dah pun.
tak? Mau? Ada lagi? Siapa ni seorang buat kat sini?